叫阿旺。啊 abad ke-19, dunia Islam berada dalam keadaan yang semakin mencabar akibat perluasan kuasa imperialisme barat. Kuasa-kuasa Eropah seperti British, Belanda dan Perancis bukan sahaja menguasai wilayah-wilayah strategik malah turut mencabar kedaulatan politik kerajaan Islam tempatan. Dalam konteks Asia Tenggara, Kesultanan Aceh yang terletak di utara pulau Sumatera muncul sebagai sebuah kerajaan Islam yang penting dari segi politik, ekonomi dan keagamaan. Kedudukan Aceh yang strategik di pintu masuk Selat Melaka menjadikannya sasaran utama kuasa kolonial Belanda. Justeru, Aceh berusaha mencari sokongan antarabangsa melalui hubungan dengan Daulah Usmania yang berpusat di Istanbul, sebuah kerajaan Islam yang diiktiraf sebagai pemegang institusi khalifah dan pelindung umat Islam sejagat. Hubungan antara kesultanan Aceh dan Daulah Uthmaniyah telah terjalin sejak abad ke-16. Hubungan ini bukan bersifat sementara semata-mata. Ia bermula dengan kukuh semasa pemerintahan Sultan Alauddin al kahar Pada sekitar tahun 1565, Aceh menghantar utusan rasmi ke Istanbul. Tujuan utama utusan ini adalah untuk memohon bantuan ketenteraan. Acaman utama ketika itu datang daripada Portugis yang menguasai Melaka. Melaka merupakan laluan perdagangan penting bagi dunia Islam. Sebagai tindak balas, Sultan Selim II menghantar bantuan ketenteraan kepada Aceh. Bantuan tersebut merangkumi meriam, senjata api dan tenaga pakar ketenteraan. Tindakan ini mengesahkan kedudukan Aceh dalam jaringan politik dan ketenteraan dunia Islam. Memasuki abad ke-19, landscape politik Nusantara mengalami perubahan yang ketara. Hal ini terjadi selepas Belanda yang dipimpin oleh Dominic Jacques berjaya menewaskan Minangkabau yang dipimpin oleh Tuanku Imam Bonjol pada tahun 1837. Kuasa kolonial tersebut mula memperluas pengaruhnya ke wilayah Aceh. Ancaman ini semakin jelas apabila Belanda menganggap Aceh sebagai halangan utama kepada penguasaan penuh Sumatera. Dalam keadaan ini, Sultan Masyur Shah iaitu pemerintah Aceh dari 1838 sehingga 1870 telah mengambil pendekatan politik dengan menghidupkan semula hubungan sejarah dengan Daulah Uthmaniyah. Langkah ini mencerminkan kebijaksanaan politik Aceh dalam memanfaatkan solidariti Islam global sebagai strategi mempertahankan kedaulatan pada tahun 1849 dan 1850, Sultan Mansur Shah telah mengutuskan surat rasmi ke Istanbul. Surat ini telah ditujukan kepada Sultan Daulah Utamaniah. Dalam surat tersebut, Sultan Aceh telah menegaskan bahawa hubungan sejarah telah wujud antara Daulah Utamaniah dan Aceh sejak abad ke-16 lalu. Baginda telah menyatakan bahawa Aceh pernah menerima bantuan ketenteraan secara langsung daripada pihak Daulah Utamaniah. Bukti fizikal seperti meriam dan panci-panci utamanya telah ditemukan di Aceh. Semua bukti ini masih lagi disimpan di Aceh menandakan bahawanya terdapatnya hubungan diplomatik antara Aceh dan daulah utamanya pada ketika itu. Permohonan Aceh bukan sekadar berasaskan sentimen keagamaan. Sebaliknya, ia bertujuan mendapatkan perlindungan politik dan pengiktirafan antarabangsa daripada daulah utamanya ketika itu peranan utusan Mekah dan golongan Hadrami. Bagi melalui hubungan ini, Pacih telah menghantar beberapa utusan ke Mekah dan Istanbul di antara tahun 1849 hingga 1872. Antara tokoh penting yang terlibat ialah Abdul Ar-Rahman Al Al-Zahir yang merupakan seorang bangsawan Aceh yang berpunyai sebagai diplomat dan jurucakap rasmi Kesultanan Aceh. Golongan Harami dan para Syed turut memainkan peranan penting sebagai perantara kerana kedudukan mereka yang dihormati dalam dunia Islam mereka menyampaikan petisyen aduan dan permohonan Aceh kepada pihak Uthmaniyah. Penyelidikan arkib membuktikan bahawa peran mereka bersifat representatif bukannya sebagai ejen politik atau propaganda Uthmaniyah seperti yang sering didakwa oleh pendulis kolonial. Daulah Uthmaniyah menerima permohonan Aceh dengan penuh perhatian. Permohonan tersebut dinilai melalui sistem birokrasi Kerajaan Utsmaniyah. Rekod arkib di Istanbul mengiktiraf hubungan sejarah antara kedua-dua pihak. Kerajaan Utsmaniyah memahami tekanan yang dihadapi oleh Aceh, namun kekangan geopolitik menghadkan bantuan secara langsung. Tekanan diplomatik kuasa Eropah turut mempengaruhi keputusan tersebut kelemahan ketenteraan Uthmaniyah pada abad ke-19 menjadi faktor utama Walaupun begitu, hubungan ini mencerminkan usaha strategik Aceh dalam mempertahankan kedaulatannya. Aceh mempertahankan kedaulatan melalui diplomasi dan solidariti Islam global. Naratif ini menegaskan Aceh sebagai entiti politik Islam yang berdaulat. Kesimpulannya, hubungan diplomatik antara Aceh dan Daulah Utsmaniyah membuktikan kebijaksanaan Aceh memanfaatkan jaringan dunia Islam bagi mempertahankan kedaulatan.